Hai and Assalamualaikum guys, saya Bella. Hari ni Bella nak masak ikan masam-masam manis ataupun sweet sour ala Thai. Ikan ni rasa dia masam-masam manis. Nama pun masam-masam manis kan. Bella guna ikan siakap. Tapi kalau korang nak guna ikan lain pun boleh juga. Korang potong bawang Holland. Bawang Holland ni korang cincang halus. Seterusnya bawang putih. Bawang putih ni korang cincang halus juga. Lepas tu halia. Halia ni Bella guna sikit je sebab Bella tak nak rasa halia ni terlalu kuat. Lepas tu cili padi. Bella guna dalam 5 tangkai je cili padi, tapi kalau korang nak guna cili padi tu banyak, tak ada masalah. Kalau korang suka pedas lah. Terusnya korang potong pula daun ketumbar. Korang hiris halus-halus. Lepas tu serai. Bella guna 1 batang je serai sebab Bella hiris halus-halus. Tapi serai ni kalau korang suka ketuk, boleh juga, tak ada masalah. Akhir sekali, dalam masakan ni, bahan yang paling penting ialah tomato. Bella guna 1 biji tomato je. Korang potong halus. Untuk bahan salut ikan, Bella gunakan tepung jagung, sedikit serbuk kunyit dan juga sedikit garam untuk bagi rasa tekstur ikan tu lagi rangup. Panaskan minyak untuk goreng ikan ataupun teknik deep fry. Lepas tu, api tu korang pastikan sederhana besar. Untuk penyediaan kuah ikan siakap, mula-mula Bella tumis dulu bawang putih. Bawang putih ni korang kena hati-hati sebab takut dia cepat hangus. Lepas tu masukkan bawang Holland. Tumis sampai naik bau. Selepas tu korang masukkan pula cili kisar. Untuk tambahan, Bella masukkan sedikit sos tomato. Masukkan pula sos plum. Sos plum ni Bella guna jenama live. Sos plum ni korang boleh dapatkan je dekat kedai-kedai runcit yang berdekatan. Masa tumis tu, kalau kering, korang boleh masukkan sedikit air. Bila dah pecah minyak macam ni, Bella tambahkan 1 mangkuk air untuk kuah. Masukkan garam secukup rasa. Lepas tu, masukkan sedikit gula untuk bagi rasa manis. Bella masukkan halia. Korang nak ketuk pun boleh je halia ni. Lepas tu, korang masukkan cili padi. Untuk pekatkan kuah, Bella akan masukkan sedikit tepung jagung. Bila kuah sudah menggelegak dan sedikit berkat, maknanya dah masak lah tu. Jadi korang boleh tutup api. Dah siap kuah tu, tuangkan atas ikan. Memang sedap makan dengan nasi panas. Rasa masam manis dan sedikit pedas cili padi dari kuah dan ikan yang sangat rangup. Kalau ada telur dadar ni, lagi terangkat. Kalau korang nak tengok cara buat telur dadar crispy, boleh klik je link di atas ni. Akhir sekali, tabur sedikit daun ketumbar. Okey, ini sahaja resipi Bella kali ini. Assalamualaikum dan thanks for watching. Oh ya, jangan lupa like, komen dan subscribe channel Nabila Natras.